Hello guys, assalamualaikum and welcome back to my channel. So untuk video kali ni Syakir akan main City Pack. Sebelum video ni start, jangan lupa tekan like, share dan subscribe. Enjoy my video. So mereka semua tidur. Oh, ada warna merah dekat belakang tangga tu. Itu lipang. Itu lipang. Syakir nak jadi lipang. Syakir nak jadi, tolonglah kali ni je. Tolong. Tolonglah nak jadi lipang juga. Kali ni je. Allah, harimau kecil. Habislah harimau kecil dah jadi. Full step. Alah, harimau. Apa kau dah buat? Lipan tu dah rasuk kau. Kena hati-hati ni. Yes! Guys, kita mesti boleh escape. Betul. Cepat korang. Masuk basement. Okay, ju. Jangan buang masa. Ju. Korang kena cari kunci korang sendiri. Kunci merah. Syakir jumpa kunci merah. Ju. Ikut Syakir. Okay, Alicia pergi kat kunci hijau. Jojo. Sini. Ya. Yeah. Ha. City pack is angry. Alicia. Alicia. Aduh. Alamak, habis. Habis pula harimau. Harimau je lipang. Lagi. Macam mana ni? Alicia. Alamak. Hahaha. Sikit. Astaghfirullah. Allah. Alicia. Mana? Okey. Alicia, mana Alicia? Papang. Okey, jom. Okay. Harimau ada di bawah tu. Tak. Okay. Jom. Okay. Alicia cepat. Jom. Jom. Cepat. Alicia. Letak. Cepat Alicia. Okay. Alicia. Mantap Alicia. Kerja bagus Alicia. Okay, jom. Sini Alicia. Alicia, ikut sini. Ikut sini. Okey. Jom, ikut Syakir. Syakir tahu kan ni. Masih sini. Alicia, sini cepat. Alicia. Jaga. Oh. Abis. Oh, dia kena minyak. Syakir jumpa kucing orang. Ha, abis. Tolong. Sebaik. Mana? Ah, kat atas. Jom. Ku sini. Wee! Alicia. Cepat. Cepat. Okey. Orang kiri kat mana? Okey. Sini. Makan sini. Okey. Exit key. Oh, lipat kat bawah. Perlukan tu. Asyik ikut Syakir. Ni kunci apa ni? Ha, ambil. Ambil cepat. Jom. Jom. It's not funny. Okay. Mantap Alicia.
Alamak, perlukan tukar. Saya tak ingat ada dekat mana tukar. Aisyah pergi cari tukar. Alah, nak kena tempat. Sekejap, Syakir tak ingat lah dekat mana tukar. Haa, ah, Syakir tahu kat mana? Sini, sini, sini. Aisyah, sini. Wuih, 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 wuih. Berpecah, Alisha. Mana ni? Mana tu call? Okey. Jiji, Alisha, Alisha. Jiji. Go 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 go. Ya, Alisha, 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 Alisha. Target alih perhatian dia. Alisha. Okay, so macam mana ni? Ni kejap eh. Okay, jom, jom, jom. Tol alah. Hey. Geram tu lah. Aisyah go, Aisyah go go go. Ah mantap. Go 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 go. Yeah, mantap lah Aisyah. Huh. 5 minutes later. Okay, mereka semua masih tidur. Nak juga, nak jadi juga. Senanglah Syakir. Senanglah Syakir. Nak jadi juga. Harimau lagi. Alamak. Hei, harimau jadilah. Full stand. Habis tengok. Habis tengok atas habis. Ada apa tu habis? Apa tu habis? Itu lipang lah. Harimau lipang. Dah, jangan tanya kenapa kau lagi. Kau bertuah dapat kau jadi. So, kerja kita, kita kena. Nah, cepatlah buka itu. Cepatlah buka itu. Mana kunci? Okey, Aisyah, kau jumpa kau. Ah, tu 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 tu. Tu tu tu. Kunci merah, kunci merah. Kunci merah, kunci merah. Jom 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 jom. Mana kunci merah? Okey, tu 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 tu. Alamak, astaghfirullahaladzim. City plan mari. City plan mari. Sorry abes. Mari sini. Sini sini, neta neta. Mami, mami, mami. Eh, pergi main kau. Balik key. Cekin pegang dulu lah. Takut tu ke. Jom, jom, jom. Kau dah tu sini. Eh. Eh. No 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 no. Cepat bangun, cepat bangun. Cepat bangun. Mana? Apa? Wei. Ni ni ambil tukar, ambil tukar. Eh jangan ikut sini, jangan ikut sini. Ni pukul ni, pukul ni. Apa pukul ni apa? Apa cepat pukul ni apa?
Masuk, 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 masuk. Ambil minyak semua. Jijijijijij. Siapa tu? Siapa apa? Oh, Niki. Minyak. Sorry, saya tercara. Alah, macam lah Syakir dengar. Ayuh. Sini. Okay, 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 okay. Syakir follow, Syakir follow. Aduh, tak ambil minyak ke? Aduh, mak. Macam kita cici minyak. Ni minyak eh. Ha. Harimau kecil lag. Inilah masanya. Inilah masanya. Harimau kecil lag. Harimau kecil lag. Oi, bagi. Okay, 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 okay. Yeah. Oh, akhirnya you escape. Betul. Wah. Okay lah korang, itu sajalah untuk video kali ni. So kalau korang suka video ni, jangan lupa tekan like, share dan subscribe. Okay, bye. Assalamualaikum.